warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang guys, guys di YouTube channel. So guys, hari ni kita bersama YouTuber Mira Aiman. Hari ni kita nak dino LC 65 drag Mira Aiman. Kita nak tengok berapa horsepower motor dia. Sambil-sambil tu setting carburetor lah. Yang pentingnya setting carburetor. Horsepower tu sampingan lah. Yang penting nak setting carburetor, setting manjet pilot. So nanti kita akan interview Aiman. Nanti kita akan interview Aiman, tanya spek apa. Sebab aku tahu je spek apa, tapi aku takut aku tercerita lebih ke. Sebab Aiman ni dia susah sikit nak cerita barang apa pakai. So kita tengok dulu cik dia start engine. Ya. Kau orang baca gila. Nak gila kan tengok motor ni. Habis tercabut hasil dia punya motor. Exhaust pendek sangat. 65 Jet 6. Yang kelakornya motor ni RPM 10 baru VTEC buka. Kau tengok graf dia. Ni ni lepas tu sini macam dah tak nak pergi. Lepas tu sini baru dia terbuka. Sah. Horsepower 39.6. Kita run 12,500. Tak ada masalah. Cuma ni sekarang ni kalau tengok dia punya graf AFR eh. Sini memang lebih minyak kau-kau.
Ha. Sini baru dia yang aku cakap VTEC buka tu. Ha. Tapi ni pun minyak lebih. AFR sebelah lebih ke? Sebelah lebih atas jalan pergilah 10. Minyak lebih lagi lah. So insyaAllah kalau kecilkan main jet sikit lagi, horsepower boleh naik lagi ni. Ha. Cumanya vibrate kau-kau kan. 12,000 kat 12,000 tak rasa lagi vibrate. 12,5 tu. Wah. Bergegar handle. Hmm, gegar handle. Biasa pemerang sih. Sekarang ni kisah popo eh. Beli pasang je. Tak ada lah statistik bela apa. Biasa tu gegar. Apa yang gini? Tu minyak lebih tu situ. Dah ada ulah aku situ. Setakat ni baru 2 biji motor. Kita run sampai 12,500 RPM. Motor Iman dengan motor Ismat. Motor Ismat itu pun steady je. 12,500. Paling tinggi tu. Biasa aku run 12 je. Biasa aku tengok gerah. Kalau gerah macam dah jatuh lagi, 12,000 dah jatuh lagi, aku naik lagi. Kak. Macam motor Iman ni, kak 12,000 je gerah tengah naik lagi. Ha. Power tengah naik lagi. Tapi kita buat cut off 12,000. Rugi lah. Korang tengok peak power dekat 9,885. Dekat 12,000. Ha. Peak power. Jadi 12,5 tu dia pergi lagi. Padu lagi. Rugi lah. Biar ambil. Semua tuan ambil dah. Tadi. Tadi. Ini aku cakap orang layang. Datang. Last second spring 7.6 tapi masalah floating bar. Di center dah masalah floating bar. Di saya minyak tu. InsyaAllah lah, turun lah. 6.100. Target second kita 6.com. Kalau boleh 6.com kita cari sekali lagi. InsyaAllah boleh 6.4 lah. Tapi kita second ya. Boleh dia pergi. Sabar lu. Kau minta minum dia, kau minta lokal. Kehing suku. Suku lah orang dia. Dia kenal. Jadi ok. Tak tahu power jack dah. Tak tahu jack ni dah. Tak. Slide over square. Oh ok. Over square. Cari lu. Bodoh. Kau ni tujuh na buat dah kau. Tujuh na apa ni? Tujuh na. Tapi keadaan gitu lah. Dia punya wak. Aku masuk dia. Kedai itu tu bangku apa lah? Cepat pergi. Kedai uci. Dah uji pukul 8. Kedai kek. Kedai kek aku dah tahu. Kedai kek kena tanya Tom lah. Aku cakap dia buka je. Thank you.
Dah selesai guys. Oh tak sangka eh. Manjet daripada saiz 100. Paling besar saya berapa pakai? Sepak apa? Sepak osang. Ha, 140 tu dia rasa dah kecil dah. Turun 135, lepas tu turun lagi 130. Ha, dan akhirnya capai target. Dan graf pun dah cantik, straight daripada bawah. Walaupun nak main nak pergi yang atas je, cun. Horsepower dapat 42.3, dekat RPM 12,000. Ha kau. Tok 30.4. Masuk carta. Kena potong ada nombor 3 tadi. Biar dia tulis dulu. So ni SC yang pertama lah. Spek 65 dapat ni. Spek kepala 6. Ha, spek kepala 6 dapat bawah atas 40 dino ni. Right. So graf okey lah. Sini macam tadi dah keluar daripada ni kan, keluar daripada graf. Ni okey lah, still nampak lagi walaupun sini lebih minyak, tapi sini tak kacau sangat pun. Yang sini je bahagian ni je yang guna untuk drag. So memang cukup cun lah bagi aku graf ni. Mencanak. Graf ni tak ada jatuh. Hujung ni jatuh sikit-sikit sangat je. Ni pun sebab dah cut off ni. So power ni memang cun lah. Kau. Mak kau. Manjet 130 je pakai. Sebab spek 65 je. Tak perlu nak pakai besar-besar. Walaupun motor drag. Motor drag lagi nak kecil sebab nak main pendek je. Tu dia. Nine ranking nombor 3. Itulah dia. Mengisi nombor 3. Kau tak tahu apa aku nak cakap. Tu dia bang. Daripada 30 berapa lah mula-mula? Daripada 36. Daripada 36. Mula-mula asal tak boleh pulas terus. Ha, 20 lebih je. Dia ni dah lebih minyak melampau-lampau. Jadi tak boleh pergi api yang atas. So Dah tulis performer lah panjang. Tulis lah. Nung tulis kecil macam bawah. Haa tu. Udah tu isan atas ni. SC tulis SC. Oh tengok carta. Semua SC kan. Atas SC gang. Sebab tak ada Wai Suku padu-padu lagi dino kat sini. Kalau ada mungkin Wai Suku naik atas. Itulah dia. Akhirnya setelah berhempas pulas menyeting. Okay, jadi kita tengok sini. Alah bodong tau, pedih gila mati. Yeah.
65 jet 40 horsepower. Memang betul 40 cukup eh. Oh. 40 cukup. Ha. Jet 4 Y suku. MA performer. Dia ada bengkel saya. Jadi dua ni bengkel saya. Okey, kenapa? Saya nak mengajar sini. Dan sebenarnya orang nak laju suka buat step-step so. Tapi kalau saya, saya lebih menggemari lah orang kata 65 ni. Sebab 65 ni benda banyak isi je. Cuma kita tak terlalu tengok sebab kita nak laju. Busuk-busuk kita nak lapang. Memang betul nak lapang laju. Tapi 65 ni top dia lain macam kan. Macam tu kan. Tak cari tanya Syah Kaiser. Dia aja 65 petoh hinje. Tak dia berhantu. Jangan main gurau. Aku 65 standard mode dia itu. Ah laju boh. Syah Kaiser dia banyak petoh hinje. Banyak kan 65. Ha 65 dia banyak petoh hinje. Jadi itulah. Okeylah 65 jenama 42.3. Memang cukup, memang padu sangat-sangat dah. Dino ni dapat 42.3. Spek 65. Benarnya nak main spek ni keadaan gini nak main highway pun boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah pun sebenarnya dengan siatnya apa boleh je. Kalau rasa bimbang pun akak-akak sikit sekeping. Sebab barang dia kita buat ni orang kata memang nampak cutting, memang cutting juga sebenarnya. Nak main highway pun boleh je. Enjin tu boleh orang kata multiple use. Multiple use. Tengok barang-barang lah. Barang kita bakar, barang-barang bajet. Barang tak mahal, mampu milik. Adjustable, sedap sikit. Kita nak cari api apa. Dan juga kepada tuner. Tuner ni trusted lah.